私を見た者は深淵に消えるのよ。私の力はどう？存分に楽しいの？Return. Let's try again. Everything is in the future. Perfect. The rest of her Rosetta ya. Wow, ada. Okay, Rosetta lawan Rosetta. Jadi. Wow, ada. Gimana geraknya?
Tipo, sakit-sakit. Mincar. Black card, boys. Let's do. Kali bunyi tiga ais jadi dua lagi belajar ngedut jadi gue sampah banget anjay. Oke, okay. Lanjut lagi kah Lee. Alright, siapa nih buset naskah katanya apakah dia akan menjadi saya ke karakter kita tidak tahu. Kuzure, sampah kau mati. どう？存分に楽しいの？
Tanıştım ben. İyi yani, tanıştım ben. Level up. Yetti. Lan başa gitti. Siapa dari namanya? Gue lupa. This. Ini. Sepat akhir. Ini sama-sama Lucy. Ini Lucy ya. Ini. Usaha. Gue bilang siap. Crimson. Wajah. Iya mana ini hilang? Dulu. Thank you.
ini. Keparat mati. Nah. Ya ya ya. Tidak. Kızın
Mampus. Thank you.
ルシウス勝ったか？なあ、早く言えよ。
Maraton. Maraton. Harus skip 3.
Mana niche? Sini niche. Dipandai berbohong atau apa? Apa? Oi. Yang mai. Pohonnya apa ni? Oshi. Train enchant. Okay. Can you go look? 3:00. Sini. Sampah kau mati. Sisi tu. Kau tekan mulu. Sini.
Ahí que está ahí. Pum, para. Senjata, overclock senjata, bukan yang memori. Hanya dapat duit lagi isi ini. Dah mahal lagi 25 pun. Kuzune, shine. Return member. Three. Okay. Dah berapa? 29. Ini harus di up nih. Okay. Salah shopper. Beginikah caranya yang benar? Gue juga tak tahu. Goblok. Cuma juga bohong, anjing. Ini terus ya, kamu ngomong aja. Ada bahasa lain kan? Aduh. Mati. Beginilah hidup.
死ね。299999 sudah kah? Masih kurang ya, betul sekali. I need 1000 more. Lemon. Not here. One more time. クズめ死ね。クズめ死ね。
Ooh, nice. Okay. Overclocked. This is good. Oh, the max itu. Oh, yang paling mah udah max. Okay. Mana stats nama? Mana stats nama? Gua bantai gini anjing goblok. Mana stats mana? Sini. Cuma 3000. Cuma 3000. 3105 aja. Kau baru datang aja, tolong. Wow.
Doris win. No, poi ne. Thank you.
死ね。ルシエル勝ったか？
崩れ、死ね。
クズめ死ね。
私足引っ張ってませんよね。みんなを守る。私、足引っ張ってませんよね。
勝負です。みんなを守る。みんなを守る。やってみせる。みんなを守る。
危険領域です。無双、ユイが独走。